Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ini cikgu nak terangkan, cikgu nak sambung dengan linear motion graph part 2 Okay. So semua sekali dalam linear motion graph cikgu ada 3 bahagian. So part 1 kita dah bincang displacement against time graph. Part 2 yang ini yang kita nak bincang hari ini is velocity against time graph and acceleration against time graph. VT graph and AT graph lah. Yang pertama itu kita kata ST graph. So graph kita ada 3 lah, S, V, A. Jadi cikgu orang kata ST graph, VT graph, AT graph macam tu And part 3 kita discuss passage question lah yang berkaitan dengan linear motion graph Alright, so the learning standards of this subtopic. You can interpret types of motion, okay, based on the VT graph and AT graph. Number 2, analyze. Analyze means you have to do some calculation to determine the distance, displacement, velocity, and acceleration. And finally, you can convert and sketch from VT graph to AT graph. So we have 3 learning standards. Okay, so bila cikgu cakap VT graph, selalu cikgu nak kamu bayangkan kamu kena nampak speedometer. Speedometer. So what is speedometer? Okay, speedometer yang ada dekat kita punya, kalau kat kereta yang menunjukkan the speed the speed at that instantaneous. Susah nak sebut tu. Instantaneous okay. Macam manalah kamu sebut dengan betul cikgu baca macam tu. Okay, so means dia menunjukkan speed pada ketika itu. So let's say for example, ini dia punya reading dia, the pointer tunjuk 0. So means that kereta ni tak bergerak lah. The V is 0. Then lepas tu dia menunjukkan ada peningkatan ni 20 dia jadi 60, dia jadi 120. So dia menunjukkan speed at that time. Macam itulah cerita dia. So kalau kamu tengok graph ni nanti, kamu kena nampak, oh ni dia speedometer tunjuk begini, macam gini, begini. Itu maksudnya cikgu, nanti kita tengok soalan dia, graph dia. So from VT graph, okay, so apa cikgu nak kamu boleh buat ialah, number 1, you can interpret. Okay, interpret the velocity. Is the velocity increasing, decreasing, or constant velocity? Macam tu. Itu masuk interpret lah. Then from VT graph also, we can find acceleration. So what is acceleration? Acceleration is rate of change of velocity, which we can find from gradient. Okay, next, we can calculate distance and displacement by finding the area under the graph. And finally, you can convert VT graph to AT graph and vice versa. Okay, so untuk membincangkan ni, cikgu akan refer to example 4 to 7 and one example from your textbook. Okay, so refer to your module page 20 to 24. Dan pada PowerPoint cikgu kat sini, cikgu akan tulis very left corner ni, yang inilah kat atas ni menunjukkan page berapa pada modul kamu. Okay, supaya nanti kamu tak tahu, cikgu duduk pada mana-mana. Cikgu dah rearrange balik lah dia punya susunan supaya lebih mudah kamu faham. Okay. So mungkin dalam modul kamu tu depan, tapi cikgu bincang kat belakang. Macam itulah. Cikgu dah susun balik supaya cikgu pergi pada mudah dulu kepada yang susah. Alright? Okay. Yang ni. Okay, ni page berapa? Tengok kat atas ni, cikgu tulis page 16. Macam tu lah. Okay, so semua orang rujuk pada page 16. So, kita nak interpret. Interpret graph. VT graph. Velocity against time graph. Bila cikgu kata velocity against time graph, maksudnya velocity tu duduk di y-axis lah. Macam tu. Ni time duduk dekat x-axis. VT graph. So, yang dia sebut dulu is the y-axis. Okay. So, seperti cikgu sebut tadi, kalau cikgu kata VT graph means always refers to speedometer. VT graph always relate with speedometer. Okay, kalau kamu tengok graph D ni, so dia punya reading speedometer dia menunjuk bacaan 0 all the time. So it means that the car or the object is not moving lah. Kalau macam ni, dia tunjuk kat kosong kan, tak ada bacaan, tak bergerak lah maksudnya. The car is not moving, the velocity is, kenapa tunjuk tu dah? Okay, sorry. Itulah. So, maksudnya dia stationary, tak bergerak. The velocity is 0. Okay.
So, untuk VT graph ni, kita boleh terangkan directly berkenaan dengan velocity. So, what happens to the velocity? Okay, nanti kita juga boleh terangkan menggunakan acceleration. Nanti cikgu akan pergi kepada yang kedua. So, ini yang pertama, lapisan pertama, cikgu akan terangkan what happens to the velocity. Okay. Next, E. Yang E ni dia menunjukkan bacaan, katakan ini is 100. 100 meter per second sepanjang masa. Dia gerak ke tak gerak? Speedometer menunjukkan 100 meter per second all the time. So it shows that the car or the object is moving with constant velocity. Jangan terkeliru dengan displacement against time graph. Itu lain. Ini speedometer dia. Speedometer dia menunjukkan the reading of the speedometer is the same all the time. So it shows that the car or the object is moving with constant velocity atau uniform, or kadang-kadang dia kata constant velocity, uniform velocity. Okay, yang ni kamu nampak lah, the velocity decreases. Ini velocity decreases, this one decreases, this one increases. Yang ni increases tak? Increases. Velocity increases. Nanti kita akan tengok dia punya acceleration dia macam mana. Okay, so untuk yang lapisan pertama, cikgu kata kita terang directly from the velocity. Sebab dia velocity, so kita kata velocity zero, constant velocity, velocity decreases, velocity increases, and velocity increases. Okay, next part is kita boleh terangkan juga daripada VT graph. VT kita boleh explain in terms of acceleration, iaitu by finding the gradient. Kita dah belajar hari tu, kalau gradient macam ni, ada gradient ke kalau dia macam mendatar macam tu? Ni zero kan? Kalau macam ni, ini maksudnya positive gradient. Kalau turun, negative gradient. Ini ialah asas-asas matematik yang sepatutnya semua orang dah tahulah. Okay, simple macam tu. Okay, so ini flat macam tu kan? So maksudnya acceleration is zero. Yang ni, velocity dia 100 meter per second all the time. So maksudnya no change in velocity. So no change in velocity, no acceleration. Zero acceleration. Okay, this one. Velocity decreases. Velocity decreases. Gradient dia sama aja. So ini kita kata accelerate. Negative. Kamu akan dapat negative. Negative mean acceleration in the opposite direction. Yang ini dapat A dia positif. Positif. So accelerate in the same direction. Kena beza lah. Kalau negatif, kalau kita dapat gradient negatif in the opposite direction. Kalau positif in the same direction. Yang terakhir ini macam mana? Ini constant. Ini kita kata constant lah. Sebab dia punya gradient dia sama. Constant acceleration lah. Constant acceleration. Ini pun constant. Constant acceleration. Constant acceleration. Tapi this one, dia punya acceleration gradient dia makin tinggi lah sekali dia tu. So ini kita kata dia punya acceleration increases. Velocity increases and the acceleration also increase because acceleration comes from gradient. So as the gradient increases, maka kita boleh kata the A also increases. Okay. So yang penting yang mana? Yang ni penting, yang ni penting, yang ni penting, yang ni penting. Yang itulah mungkin ini out of syllabus sikit lah. Tapi kamu kena tahu. Seterusnya ialah interpretation of graph acceleration against time, AT. Ni simple aja. Dia direct satu je. Ni A, AT. So, ni zero. Zero acceleration. Ini constant. Constant acceleration. Ini dia makin naik, makin naik, makin naik. So, is acceleration increases. Okay. So, yang dalam sukatan kamu ialah yang ini and yang inilah. Jadi, untuk pengetahuan kamu. Alright. Next. Kita tengok example 4. So, kita cikgu mulakan dengan yang mudah dulu. So, cikgu pasti kamu dah lukis dah. Kalau belum, kamu tengok. So, kita masukkan dia punya T. Yang ni, semua dapat sama. So, ini kita kata means skater ni atau objek ni, dia gerak dengan 20 meter per second all the time. From 0 to 5 seconds. So, it move with 20 meter per second. So we can say that the car or the object move with constant velocity. Betul kan? Directly. Macam tu je. Macam mana tentang acceleration dia? What is acceleration? So from VT, we can find acceleration by finding the gradient. Ada gradient ke? Tak ada kan? So, zero lah. Macam tu. Tak ada perubahan? No change in velocity? Zero acceleration. Okay, this time displacement. Okay, displacement kena kira sikit. Displacement is given by area under the graph. Okay, ini yang baru kamu jumpa lah dalam
topik ni. So, to find displacement is to find area under the graph. Bila cikgu kata area under the graph refers to graph, the graph kita and x-axis. So, region ini. So, between the line and x-axis. Sampai ke bawah. Jadi, kita tengok kat sini dia punya shape of the area is rectangular. So, means base time height lah. Okay, so kita dapat berapa kali berapa je macam tu. 5 times 20. Base times height. Tapak kali tinggi. So, it's 100 meter. Okay, so maknanya apa? Maknanya kereta tu dah bergerak. Kereta lah apa-apa apa-apa sedang bergerak dengan 20 meter per second. Dia gerak ke depan. And dia dah gerak sejauh 100 meter. Tu maksudnya. So, daripada 20, 20, 20, 20 dan sampai hujung tu 20. So, dia dah gerak 100 meter. Ni 10, 100. Tu maksud dia. Okay, next example 5. Okay, example 5 ni macam mana rupa dia. Okay, kita dapat graph yang macam ini. So, as time increases, as t increases, the V also increase. Maksudnya ni speedometer dia tadi mula-mula tunjuk kosong. Lepas tu dia tekan minyak, dia makin gerak macam tu. So, kita boleh explain the type of motion is velocity increases. Number 2, nak dapat acceleration, kena cari gradient. Gradient. Okay, cikgu dah shadedkan yang dia punya shape triangle dia tu. Okay, so nak dapat gradient kita dah belajar is change in y-axis. Change in y-axis over, okay, m equals to delta y over delta x. Simple macam tu je. So, delta y, kita tengok kat sini, 0, 50 minus 0. Kalau kamu dah nampak, kamu tak payah tulis 50 minus 0. Kamu tulis je 50 macam tu. Delta x, 10 minus 0 or 10. Masukkanlah. Okay, cikgu ambil 50 over 10. Dan ini positif. Positif gradient. So, 5 meter per second per second. Seterusnya, kita nak kira displacement. Displacement is by finding the area under the graph. So, bentuk apa tu? Triangle. So, kita gunalah half base times height. So, base is 10. Height is 50. So, dapat 250 meter. Okay. Jadi, kalau cikgu boleh buat kesimpulan, bila cikgu kata VT graph, 3 perkara lah yang kamu boleh buat. 4 sebenarnya, tapi kita kat sini kita buat 3. Number 1 is you can interpret the motion. Number 2, find the acceleration by finding the gradient. Number 3, calculate the displacement. So, the displacement given by area under the graph. Ada satu lagi yang cikgu akan bincangkan dalam example yang berikutnya. So, semua sekali ada 4, tapi yang ini kita boleh kira 3 perkara. Alright, next example 6. Okay, example 6 ni yang cikgu akan terangkan macam mana yang level paling tinggi lah. Iaitu, kita nak sketchkan from VT graph to AT graph. Atau from VT graph to ST graph. Okay. Jadi kalau kamu baca soalan dia kata, so example 6, figure shows VT graph. Okay, VT lah, velocity dekat y-axis, is plotted based on linear motion of car driven by Encik Kasim. He drive his car at speed 40. Ni 40 meter per second and applies the brake. So, bila dia tekan brake, so the velocity will decrease until the velocity reach 0. Means finally the car stop lah. Okay, so based on the graph, interpret the velocity against time graph of the motion and sketch ST graph and AT graph. Dia nak daripada ini cikgu kata kalau graph ni kita akan ada S, V, A. Sekarang kita berada di VT graph. Daripada VT graph nak daripada AT kena cari gradient. So, kamu kena cari gradient pada the time interval lah. Kemudian daripada SVA, dia boleh juga terbalik. Maksudnya daripada V, dia boleh cari S, ialah kita cari area under the graph. So, tugas kita untuk lukiskan ini, untuk sketchkan, kita kena cari dulu gradient dia. Kena cari dulu displacement dia. Alright. Okay. So, kita analyse lah. Sekarang kita menganalisis. So, analyse the motion. Okay, analyse the motion. So, we have 2 time intervals from 0 to 6 second, 1 time interval, and another 6 to 10 second is another time interval. Okay, that is why cikgu buat macam ni, 0 to 6 second and 6 to 10 second. So, kita tak boleh macam nak campur semualah.
Boleh, tapi nanti kita nak terang acceleration dia, kita kena bahagi 2 juga. So, for the first 6 second, so the displacement cikgu is area under the graph. Area under the graph, so kita cari area lah, bentuk dia apa? Bentuk rectangular. So, is base time height. Masukkan je, base time height. So, 6 by 4. 6 by 40 lah. 250 meter. Acceleration? Ada acceleration tak kat sini? So, dia constantly 40 meter per second all the time kan? So, no acceleration, 0. Okay, settle dah. Untuk first time interval. Next, okay, the next time interval is from 6 to 10 second. Macam mana dapatkan displacement? Dia suruh cari apa? Area under the graph. So, macam mana rupa area dia? Segitiga kan? Triangle. So, macam guna matematik lah. Setengah kali tapak kali tinggi. Half base time height. Okay, base time height. Base kita ni 10 minus 6, 4. Okay. Ini tinggi dia 40. Macam tu. Half 4 by 40 is 80 meter. Okay, lepas tu kita nak kira gradient, acceleration. Kena cari gradient. Maksudnya y-axis, ini dah dapat dah. Ini is delta y over delta x. So is, cikgu dah tu lambat. Okay, so is, sebab dia negatif. Cikgu tak negatif siap-siap. Okay, negative 40 over 4. Atau kalau kamu nak buat y2 minus y1 over x2 minus x1 boleh juga. Tapi sebab ni simple coordinate kan. Just kita boleh tolak je macam tu. So, this is negative 10 meter per second per second. Ada 2 kali tu. S negative 2 Berhati-hati nanti kamu tuliskan jawapan dia. Okay. So, based on that calculation dan values yang kita dah dapat, kita nak lukiskan graph. Cikgu lukis AT dululah. AT graph dulu. Sebab dia AT ni direct, simple aja. Okay, tak macam ST. ST dia lambat. Okay, so apa yang cikgu nak kamu sedar? Apa yang kita buat sekarang ialah kita nak convert, okay, as VA. Kita dah ada V, kita nak convert kepada A dan nilai A kita dah kira tadi. Pada time interval dia. Okay, masukkan dia punya tu lah. Kita ikut macam ni. 2, 4, 6, 8, 10. Okay, 2, 4, 6, 8, 10. And ini, acceleration ni, cikgu kosongkan ni. Kita tengok pada calculation kita tadi. Kita dapat tadi acceleration dia 0. Lepas tu yang time interval yang sana tadi, kita dapat dia punya acceleration is negative 10 kan. Macam tu lah. Lepas tu kita buat berdasarkan acceleration kita. Okay, so masukkan je. Daripada 0 to 6 tadi, kita dapat gradient dia 0. Kita pun lukis je lah. 0 to 6. Kosong. Kosong lah. Lepas tu, yang 6 to 10, kita dapat negative 10. Mana negative 10? Sini negative 10. Dari sini pergi sini. Panjangkan macam tu. Lepas tu, macam tak bersambung kan? Kita buatlah putus-putus. Jadi, dia bersambung lah. Nampak ada connection. Okay? Macam tu lah. Jadi, kalau VT graph to AT graph, kira dan masukkan. Macam tu. Okay. Okay, next. Yang terakhir. Ini yang level yang terakhir lah cikgu kata kan. Macam mana kita nak tukar? V kepada displacement. Okey, untuk itu sebelum cikgu ajar tu, cikgu nak kamu salin ni. 8 graf ni. Kecil-kecil je. Okey, so salin. Nanti kalau macam peksa, kamu salin dekat muka surat depan sekali. Kamu dah hafal dia punya tu. Dia naik, lepas tu dia constant. 0. Okay. Increases. Tak ada title tau. Semua graph tak ada title. Okay dah. Okay, next. 4 yang berikutnya. Kamu boleh salin sebelah-sebelah ataupun kamu salin atas bawah. Okay je. Cikgu tak ada ruang. Sebenarnya cikgu nak buat atas bawah. Tapi sebab cikgu tak ada ruang, cikgu buat sebelah lah. Okay, yang seterusnya. Beza tau. Tadi line merah, sekarang line biru. Ni geng lain lah. Ni kroni lain. Mana? Lambat pula dia keluar. Okay. So, macam tu. So, 4 atas, 4 bawah. Ataupun kamu tahu dah. A, B, C, D satu geng. C, E, F, G, H satu geng. Tak boleh campur geng ni. Dia sebenarnya ada cara lah. Masa cikgu belajar dulu kan. Masa ada orang cikgu dengar tu satu seminar. Dia ada cerita tapi dia punya cara ingat tu macam lucah sikit. Cikgu pun tak berminat lah nak mengingatnya kan. Benda baik tak boleh campur dengan benda tak baik kan. Kan ilmu kan tak berkat pula. Okey. Tapi cikgu harap kamu pandai kan. Mesti kamu boleh ingat. Dia punya flow dia. Urutan setiap graf tu.
Alright. So, macam mana nak guna? Okey. Kenapa dah keluar? Okey. Macam cikgu sebut tadi. Okey, macam cikgu sebut. Okey, sekarang macam nak guna? Dia punya urutan SVA tau. Kalau kamu tengok, graf ni semua tak ada tu. Tak ada apa? Tak ada title. So, the title tu boleh berubah kat mana kita nak letak. Okay, sekarang kamu tengok graf yang ini. Tengok So, kita punya graf ni, dalam shape, 8 shape ni, yang mana graf menunjukkan shape untuk yang first time interval kita? Yang mana? Ini bentuk yang mana? Bentuk yang tu kan? Okey. So, cikgu kata dia punya urutan SVA. So, maksudnya ini kita punya V. Okey, sebelah kiri V ialah S. Sebelah kanan V ialah A. S, V, A. Tadi V kita yang ini, A kita yang ni. Betul tak? A, kosong. Betul. Jadi, yang dia punya shape untuk S kita, mesti macam ni rupa dia. Maksudnya dia start dari sini, lepas tu dia naik macam tu. Tapi nak naik macam mana? Kita kena buat calculation lah. Kena tengok calculation yang kita dah kira tadi. Okay, kita tengok. Kita tengok apa yang kita dah kira tadi. Kita dah kira tadi untuk first 6 second, dia dah gerak berapa meter? Area under the graph tadi, kita kira tadi, 240. So, kita pun tandalah kat mana. Okay, 6 ni 240. This ini sini. Sini start dari sini. Okay. 240. Itulah. Dia punya tu. Okay, cari macam tu. 0, 0 lah. 6, 240. Okay. Kita tanda dan kita buat satu garis. Sama bentuk yang tu. Dah. Okay. Next time interval. Okay, sekarang kita tengok yang kedua pula. Bentuk ni bentuk yang mana? Adakah A, B, C, D, E, F, G, H? Yang mana? Bentuk yang F. Okey, cikgu kena padam lah. Tadi cikgu kata SVA tu aksis dia berubah. So, ni tak ada kena-mengena dah. Cikgu padam dah. Okey. Sekarang, cikgu punya V cikgu kat mana? Kat sini. Maksudnya sebelah kiri V ialah S. Ini ialah A cikgu. Okey. Jadi kalau ini shape dia, betul tak A dia dapat macam ni kat bawah? Betul? Sama? Jadi bentuk untuk S, macam ni. Wah, kena jadi macam ni lah bentuk dia. Tapi berapa kita nak berhenti kat sini? Kat berapa nak berhenti kat situ? Tak tahu kan? Tapi ingat tadi kita dah kira. Kita dah kira tadi. Iaitu dia punya S 6 to 10 second ialah 80 meter. 80 meter. So, maksudnya, cikgu padam 80 meter. Jadi, cikgu pun carilah. Cikgu cari pen biru boleh? Ini dah 240. 240. Tambah 80 berapa? Tambah 80 meter lagi. 320. So, around here. 310, 320. 320. So, maksudnya kat sini lebih kurang kat sini nanti dia akan melengkung macam tu. Okay, dia akan melengkung seperti bentuk itu. Faham? Okay, ini kat start dia. Ini dekat 10 is dapat 320, 80. 240 plus 80 is 320. So, dapat bentuk. Okay. Macam tu bentuk dia. Kalau kamu nak macam tu pun okey juga. Dia macam, tapi dia melengkung lah. Melengkung Okay. Boleh faham? Alright, cikgu ulang, cikgu just cikgu just onkan dia punya animation je. Okay, tengok shape, pilih shape. Okay, sebelah yang shape yang S ini ialah V, sebelah dia ialah S. So, S ini bentuk ini. Bentuk itu kamu cari dia punya tu, tandakan dan garis. Okay, next time interval bentuk ini. Mana bentuk dia? Yang itu. Shape dia yang inilah. Kalau ini V, ini S dia. Okey, tu S. Berapa meter nak gerak daripada situ? Kamu tengok tadi. 80. Okey, tambah 80. 240 tambah 80. 240 plus 80 is 320. Cari 320. Ikut curve. Buat curve lah. Macam mana curve tu tak apalah. Tapi cikgu nak nampak dia curve. Alright. Itulah example berapa tadi kita mula? 4, 5, 6 kan? Okey. Oh, example 7. Okey, ni sama juga cerita dia. Sama cerita dia. Cari and cari lah. Dia nak soalan ni dia nak total distance and average speed. Total displacement and average velocity.
Okay, so example 7. Jadi kalau soalan nak total distance, kita cari area under the graph. Kita cari area under the graph. Okay, so maksudnya 1 and 2, kamu kena cari area under the graph and find dia mendapatkan dia punya bahagi dengan masa dia. Okay, yang last sekali, find acceleration, maksudnya kena cari gradient. Okay, kita tengok apa yang kita boleh buat. Alright, so dapatkan total distance dulu. Ini bentuk area 1 is trapezium. Formula trapezium, half A plus B time H kan, cikgu ingat dia punya tu. Dia punya area of trapezium. Zoom half A plus B time height. Kan? Kalau misalnya kamu tak ingat formula trapezium, kamu boleh bahagikan kepada triangle 1, rectangle 2, triangle 3. Boleh je macam tu. Tapi kalau kita dah hafal, mudah kalau kita dah kira semualah. Cikgu guna formula trapezium. Okay, so is 40. 40 kat sini. Ini is 10. Height dia is 100. So cikgu dapat dia punya area dia is 2500 meter. Okay, kemudian yang bawah, area under the graph. Cikgu dah kata kalau area under the graph means refer to x-axis. So we always refer to x-axis kat sini. What yang dia cakupi lah. Area triangle yang ni. So maksudnya antara line kita, graph kita dengan x-axis. Okay. So, kamu akan dapat triangle setengah kali tapak kali tinggi. 10 by 20. Cikgu tak ambil kira positif negatif dulu sebab cikgu just nak tengok area dia berapa. Nanti bila cikgu nak kira distance ke displacement ke, baru cikgu consider the positive and negative direction dia. Okay, so total distance, kita tak kira lah atas ke bawah, sama kita tambah je. 2500 plus 10. So, ini kan kalau kamu nak tahu cerita dia macam mana. So, kereta ni atau objek ni dia bergerak ke depan. Dia semakin laju. From 0 to 10, dia increase speed. Dia makin laju. Lepas tu, from 10 to 20, dia gerak dengan constant velocity. 100. Lepas tu dia tekan brake. Dia tekan brake pada 20 second. Ni 10 second tadi kan? Ni 20. So, 20 second, dia tekan brake. Dia tekan brake tau, tapi dia still ke depan. Mana ada orang tekan brake dia ke belakang? Ni brake brake. Brake is applied. But dia still move to the front. Okay, so dia tekan brake. Dia tekan brake, dia ke depan. Sampai akhirnya dia sampai 0 sini. Kosong, sampai sini kosong. Itu pada masa 40 second. Lepas tu, dekat sini ke sini, ini yang di opposite direction ni. Yang bawah ni, yang ini kelas, ini positive direction tau. Ini positive direction. Yang ini baru dia arah opposite. Negative direction. Yang ini yang dia gerak ke sini. Okay? Faham tak? Sebab cikgu dah kata kalau velocity kita membayangkan speedometer. So, dia tunjuk dia makin laju. Laju dia sama. Lepas tu dia tekan brake. Sampai berhenti. Berhenti sampai tu dia undur. Dia tertinggal barang kan? Dia undur. Dia tercecer barang. Tercecer barang lah. Okay? Macam tu. Itu maksud cerita dia lah. So, sekarang, berapa dia dah gerak ke depan ni tadi? Semua sekali. Dia dah gerak ke depan semua. Kita dah kira dia total dia 2500 meter. Lepas tu ke belakang kita dah gerak 100 meter. Okay. Tapi bila kita nak kira distance, kita tak kisah kan dia gerak ke depan ke belakang kan. So, kita tambah je lah. Macam tu. Lepas tu kita nak kira average speed. Dah ada nilai, kita masuk je. Kan? Total time sama je 50. Macam tu. So, 52 meter per second. Okay, next kita nak kira apa? Total displacement. Jadi, cikgu kekal je area tadi. Nampak tak? Tadi dia gerak ke depan 2500. Undur 50 meter. 50 100 100. Okay, 100 meter. Kalau displacement, tak boleh kita tambah macam tu. Sebab dia ada positif and negative. Sebab displacement is vector quantity. So, dia consider dia punya, apa kita kata, the direction. So, sebab tu dia plus ni, plus negative 100. Negative tu tunjuk the direction, okay? Bukan values. So, it means that the total displacement is 2400 and average velocity. Okay, so 2400 divided by 50 is 48 meter per second. Okay, kan? Tak susah Kalau kamu nak tengok, just... Tapi semua tu kamu kena tahulah.
Okey, so kita pergi pada soalan ketiga. Berdasarkan graf yang sama, kita nak tengok dia punya acceleration. Acceleration, So, find acceleration and finally sketch graph of A against T. Okay. Acceleration kena cari apa? Kena cari apa? Acceleration? Kena cari gradient. Ada berapa time interval? Dia punya kan ada macam perubahan dia lah. Ini, okay, ini one time interval. Kita nak cari A, 0 to 10. Okay, ini kita nak cari acceleration 10 to 20. Ni acceleration 20 to 40. And finally, kita nak cari acceleration 40 to 50. So, we have 4 time interval. So, cikgu dah asingkan macam tu. 0 to 10, gradient dia. Tengok gradient. Tengoklah, ini 100 over 10. Masukkan. Cikgu tulis juga. Okay, 10. Okay, settle cepat. Yang kedua, tak ada gradient. Kosong. Bye. Yang ketiga, yang ni. Negatif tu. Kamu nampak tak dia negatif? Dia berkurang. So, A dia patut dapat negatif. Okay. Ini 100. Ini is 20. Okay. So, negatif. Cikgu letak negatif. Negatif 100 over 20. Negatif 5. And finally, negatif juga tu. Negatif, dia berkurang dia negatif. Bukan berkurang. Maksud cikgu, dia punya shape dia, Shape macam tu. Okay, 10 divided by 20. So, negative 20 divided by 10. So, negative 2 meter per second. Alright, so you all dah dapat dah. Setiap range. Jadi, bila kita dah dapat acceleration setiap range, kita dah okay. Inilah senarai dia. Okay, masuk je. Tanda lah tadi. Masuk ikut dia punya range sama. Okay. Ni masuk ikut sama macam dekat VT tadi. 0 to 10. 0 to 10, 10. Okay, y-axis pula. So, cikgu akan buat y-axis dia based on data yang cikgu dapat lah. Okay, cikgu dapat tadi. Okay, based on data yang cikgu dapat. 10, 0, negative 5, negative 2. Cikgu pun buat scale dia. Supaya dapat besar lah sikit dia punya tu. Taklah halus. Jangan. Okay, so 0 to 10 is 10. Sini. Okay, gariskan. 10 to 20, kosong. Sini. Kosong lah. 20 to 40, panjang sikit. 20 to 40, negative 5. Okay, negative 5 kat sini. Ini sini ke sini. Mana dia? Okay. Itu. And last kali, 40 to 50, negative 2. Negative 5 kat sini, dia lebih kurang kat sini lah macam tu kot. Macam tu. Dari sini ke sini, tengok, kena tak? Ngam. Macam tu lah. So, kita sambung aja. Settle. Alright. Cikgu rasa kita dah bincang 4 example. Okay, dah bincang 4 example ni, baru boleh kamu jawab soalan yang susah sikit. Ni kira dah settle dah kelas. Kira VT graph, semua skill kamu dah belajar. Dah convert, tahu nak macam mana convert. Okay. Dan satu soalan terakhir ni ialah soalan daripada buku teks. Kamu tengoklah buku teks tu dah ada jawapan semua. Tapi kita kena macam explore lah juga kan. Macam mana dia dapat dan sebagainya. Bagi cikgu rehat sekejap. Okay. So, cuba kita tengok graf dengan motion tu. Okay, so ini ialah contoh daripada textbook kamu, page 39. Mana yang tak sama tu kamu betulkan lah. Mungkin cikgu punya jawapan tu ada kurang sikit. Just kamu completekan lah, tambah apa yang ada kat buku teks. Alright, so dia tunjukkan basikal. Basikal tu pergi mana? Okay, basikal tu. Kamu tengok ni, dia kata ke kanan is positive direction, ke kiri is negative direction, okay. So, basikal ni dia gerak macam ni. Ni start sini. Initial point dia kat sini pada masa 0 lah initial point. Oh, dia gerak dengan 10 meter per second. Oh, sama je. Lepas tu dia tekan minyak. Basikal dia tekan minyak ke? Tak. Dia kayuh lebih laju lah kan. Dia kayuh lebih laju. So, dia naik sampai situ. Oh, sampai 15. Dia dah makin laju sampai 15. Sampai 15. Dia tekan brake. Tekan brake. Jadi, velocity dia berkurang. Sampai kosong. Kosong, lepas tu dia berhenti. Nampak tak? Ini dia kosong ke sini, dia berhenti tau. Macam, sebab kalau kamu tengok ni, 100 to 120. Di live V dia kosong. Maksudnya dia tak bergerak lah. Duduk diam. Dia penat tu. Dia penat. Senang. Dia penat kat sini. Dia penat duduk diam. 100 to
120 second. So, dia berhenti. Dan lepas tu, alamak nak balik lah dia kata. Nak balik lah. Velocity increases. Dia punya speed increases from 0 to negative 9. Speed increases. Tapi sebab dia punya direction dah berubah, sebab tu dia turun kat bawah. Kalau in terms of magnitude, dia punya tu dia makin laju. So, magnitude dia bertambah. Increase. Maksudnya dia makin laju tau. Tahu kelas, makin laju. V dia bertambah. Bukan. Speed Jangan kata velocity. Speed. But, the bicycle, the rider move in the opposite direction. Sebab tu dia dapat negatif. Tu cerita dia. So, kamu boleh dapat tengok graf, kamu boleh tengok cerita ni. Okay. So, apa yang kita nak dapat kat sini? So, daripada VT graph, ini V. Boleh dapat acceleration, cari gradient, find the gradient. Nak dapat displacement, find the area under the graph. Okay, itulah cerita kita. So, kita dah interpret tadi. Find acceleration. Alright. So, kamu yang ni dia tak minta kamu convert. Dalam buku teks tu tak minta kamu convert. Kira convert tu level paling tinggi lah. Kalau kamu boleh convert A ke T, terror lah. S ke T lagi terror. Kalau kamu boleh convert 3 ni, kira memang okay lah. A+. So, kita kira. Apa nak kira ni? Kita nak interpret dulu. Interpret. Tadi kita dah cerita lebih kurang kan? Constant velocity. Lepas tu, velocity increases. Lepas tu, velocity decreases. Sampai kosong. Okay, cikgu cerita dekat yang 3 time interval dulu Okay, lepas tu kita cari gradient. Gradient ialah nak dapat apa? Acceleration. Acceleration Ini interpret. Dalam modul kamu macam mana rupa Sekejap cikgu tengok. Kamu masuk dalam table pada modul kamu tu Yang kedua is acceleration lah. Alright. Ini yang pertama tu. Mana ada acceleration? Dah sama je. 0. Kan? Tak ada. Senang lah. Macam tu. Lepas tu, velocity daripada acceleration from 50 to 70. Okay, cikgu buat triangle dia. Okay. Yang ini mungkin pelajar akan salah. Kamu tak boleh ambil 15 over berapa? 70 bukan? Dia punya perubahan dia is ini. 15 minus 10, 5. 70 minus 50, 20. So 5 over 20 kelas. Ni cikgu tulis lah sebab cikgu bimbang kamu tak nampak kan. 15 minus 10, 5. 70 minus 50, 2. 20. So 0.25. Okay, so we have V positive, A pun positif. So, velocity increases. Okay, next. Next time interval. Itu triangle dia. So, ni dia punya change ini 15, ini 30. Alright, so dapat negatif 0.5. So, V positif. Sebab dia masih dekat atas. Ni V positif, okay. V positif, A dapat negatif. So, maksudnya the velocity decreases. Okay, kita pergi pada next 2 time interval. 0 to 120 tadi. 100 to 120. Dia tak gerak kan? Stop. Yang kedua, velocity increases. Cikgu tulis velocity increases but in opposite direction. Okay. Yang ini mungkin pelajar tak faham apa cikgu cakap lah. So, the velocity increases. Tapi in opposite direction. So, negatif tu bukan menunjukkan value dia berkurang. Tetapi dia tukar arah. Jangan cakap check up lah. Okay. Next. Acceleration is gradient. Yang mana? Yang tu tak ada gradient. Kosong. Okay. Yang last one. Ada gradient. Ada gradient tapi negatif tu. Jangan letak perasan. Negatif. Kamu tengok ni. V dia negatif sebab dia ke belakang kan? Negatif. And A pun dapat negatif. V negatif, A negatif. Bila the same tu, maka kita kata the velocity increases. But in opposite direction. Okay, adakah itu sudah berakhir? Adakah sudah berakhir contoh kita? Hihihi. Yang itu acceleration semua dah settle dah. Settle dah semua. Kita dah interpret and dah find the acceleration. Okay, yang terakhir ialah kita nak kira displacement. Okay. Displacement kena cari apa tadi? Dah rasa 100 kali cikgu cakap kan? Area under the graph. Okay, kalau kamu dah okay, kamu just cepat-cepat je. Tak apa
Okay, cari area. Alright, 500. Area bentuk apa tu? Trapezium. Trapezium. 250. Kalau tak tahu, kalau tak ingat, kamu buat macam ni triangle 1 plus rectangle 2, okay? Tak apa, dia tak ada masalah. Yang ketiga bentuk apakah? Triangle. So, triangle. Lepas tu, yang kedua. Ini mana ada triangle dah? Ini kosong je kan? Mana ada bentuk-bentuk apa-apa? Kosong. And last one, triangle. Negative direction. Okay, so sudah settle semua, dah pandai kira dah. Dah kira. Maka kita nak kira average speed and average velocity. Okay, masukkan. Cik dah masukkan dah macam ni. Okay, so sekarang kita layan dia punya total distance. Tambah belaka. Okay, total time. Tengok graf tadi lah. 150. Formula, speed, distance. 7.4. Okay, kemudian total displacement pula. Ting. Yang ini yang kita nak highlight. Ini dapat negatif. Jangan lupa So, dapat dia berapa? 840. 16.8 meter per second. Alright. Okay, so cikgu harap video cikgu ni membantu kamu lah untuk memahami VT graph. Panjang kan? Tapi kalau kamu tengok matematik dia tak susah mana kan? Just kamu tahu macam mana je. Cikgu rasa kalau bila kamu dah tahu, tak ada masalah. Yang penting kamu faham apa benda yang kita nak lah. Alright. Ini contoh VT graph. Tak apa, ni cikgu akan cerita dalam bahagian berikutnya. Tak nak. Dia tak, cikgu tak edit dia punya animation. Okay, so jumpa kamu. Terima kasih. Kita akan jumpa dalam linear motion graph part 3. Kat situ cikgu akan bincangkan soalan-soalan passes dan soalan-soalan yang cikgu tinggalkan. Okay, thank you class. Bye.